A. Yes. Neha. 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 No. Zagids. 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 Good. Ishiads. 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 Bad. Who? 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 Come. Na. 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 Go. Our cats. Our cats. Our cats. I know. Our cat hearts. Our cat hearts. Our cat hearts. I don't know. A wog. A wog. A wog. Sit. Niruha. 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 Stand up. A. Neha. Zagids. Ishiads. Who? Na. Our cats. Our cat hearts. Awag. Niruha. Hiro. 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 Right here. Here. Hiri. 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 This. Ecco. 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 That. Ogiru. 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 Over there. Daba. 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 Why? Daba. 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 What? Doka. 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 Where? Dokuru. Dokurug. Dokurug. When? Dabe. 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 Who? Doka. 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 How? Hiro. Hiri. Eku. Ogeru. Daba.
Taba. Toka. Tokrug. Tabe. Toka. To. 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 Which. Dawi. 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 How many? Iga. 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 Look. Nigigu. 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 Listen. Mia. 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 Woman. Madza. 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 Man. Nushka. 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 Open. Kibadug. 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 Close. Knee. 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 You. Me. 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 To. Tawi. Iga. Nigigu. Mia. Maza. Nushka. Kibadug. Ni. Me. Mabi. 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 Day. Oxia. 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 Night. Aga. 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 On. Machtaha. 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 Below. Gu. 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 Give. Nutsa. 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 Take. Ihaguta. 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 Ahead. Abidigo. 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 Behind. Ugshi. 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 Hold.
Nug hookie. Break. Mobby. Oxia. Aga. Machtaha. Ku. Nutsa. Ihagurta. Abidigua. Ugshi. Nag Huchi. Ira. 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 Talk. Iguba. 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 Together. Ka. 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 Laugh. Akshiaha. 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 Stop. Nagaha. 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 Pool. Buggery. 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 Push. Madabaksha. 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 Liar. Nupiha. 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 Separate. Da day. Da day. Da day. Dad. Adu. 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 Father. Ikka. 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 Mother. Ira. Iguba. Ka. Agshiaha. Nagaha. Buggery. Madabaksha. Nupiha. Dade. Adu. Ikka. Needy. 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 Walk. Diddy. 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 Run. Idea. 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 Big. Garista. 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 Small. Awa aga ruhpaga. Awa aga ruhpaga. Awa aga ruhpaga. Native American. Ma ista siri. Ma ista siri.
Ma is Tashiri, white person. Zawads. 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 Hot. Ziria. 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 Cold. Khabi. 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 Thin. Dutsi. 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 Thick. Needy. Diddy. It. Dia. Garishta. Awa aga ruchpaga. Ma ishta shiri. Zawads. Ziria. Khabi. Tatsi. Miguge. Miguge. Absalog. Crow Indian. Adi Khabi. Adi Khabi. Adi Khabi. TV. Shairu. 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 At. Zuka. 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 Across. Gia. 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 Afraid. Adza. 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 All. Heiru. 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 Among. Guhtara. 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 Go to, go there. Achiha. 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 Around. Nutsi. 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 Bye. Absalog. Adi Khabi. Sheiru. Zuka.
Gia. Adza. Heyu. Guhtara. Achiha. Nutsi. Basag. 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 Cut. Nishi. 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 Dance. Maagashi. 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 Paper. Guguds. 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 Ready. He drink. Maridits. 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 I'm hungry. Mihpadits. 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 I'm full. Marud. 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 Eat. Mira. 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 Fire. Maragua. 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 My friend males. Magokpa. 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 My friend females. Giragute. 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 Morning. Basag. Nishi. Maagashi. Guguds. He. Maridits. Mihpadits. Marud. Mira. Maragua. Magokpa. Giragute. Mira peribi. Mira peribi. Mira peribi. Noon. Opa. Opa. Opa.
Ihawi. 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 Sleep. Mahiri. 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 Work. Work. Mihishids. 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 I'm tired. Tzadzugi. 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 Hard. Idzuwishka. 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 Horse. Hudski. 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 Long. Kirishpia. Kirishpia. Kirushpia. Make. Heeds. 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 Meet. Mera pher bhi. Opa. Ihawi. Mahiri. Mihishids. Tzadzugi. Idzuwishka. Hudski. Kirushpia. Heeds. Huba. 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 Holy. Gerada. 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 Like. Ish. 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 Throw. Ugshi. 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 Catch. Neg. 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 Hit. Aruba. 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 Kick. Gura. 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 Keep it. Idigua. Idigua. Idigua.
in front. Haguga. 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 In the back of. E. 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 Own. Hu ba. Get a da. Ease. Uxie. Nig. Aruba. Gura. Itagua. Haguga. E.